Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa safiyuhu min khalqihi wa habibuh. Addal amanah wa ballal risalah. Wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-hadin wa man tabi'ahum ihsanin ila yaumiddin. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul uqadam min alisinatina yafqahu akwalana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi wa ja'al lana min ladunka sultanan nasira. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Terima kasih Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh ahli dan kuasa masjid, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat lagi sama-sama kita berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah berkati dan rahmati dan melindungi kita insya-Allah. Semalam kita sudah menyatakan bahawa jumhur ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang terdiri daripada mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi menyatakan bahawa sihir ini ada hakikat. Sihir ini adalah asbab kepada perkara-perkara yang berlaku. Dan yang tidak setuju dengan pendapat ini adalah golongan Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah adalah golongan yang mereka mendahulukan akal daripada naqal. Mendahulukan akal fikiran lebih daripada apa yang dibawa dalam Quran dan Sunnah. Dan zaman ini banyak yang lebih kurang sama dengan golongan Mu'tazilah. Apa yang masuk akal dia terima, apa yang dia tak masuk akal dia tolak. Contohnya 2 tahun lepas ada dalam Facebook seorang wanita perempuan, tak salah saya dia farmasis kan, dia kata kenapa perlu tahnik sedangkan Ailio ustaz tu ada mungkin bakteria ke apa ke ada. Ini banyak golongan akal. Apa relevannya hukum hudud, itu guna akal. Mereka mempertikai sebahagian syariat-syariat dengan neraca akal. Kenapa lelaki boleh kahwin 4? Itu contoh-contohlah banyak. Jadi akal manusia ni rendah. Kalau kita ikut logik, akan rosaklah syariat. Seperti mana kata Sayyidina Ali, "Law kana din bil akli, lakana mashu asfal khufi khairun min a'lahu." Sayyidina Ali berkata, kalau agama ni ikut akal, sapu bawah khuf lagi patut, lagi logik daripada sapu atas khuf. Kita belajar fiqah, khuf
kasut yang menutupi sampai ke buku lali di musim sejuk biasanya. Sapu atas yang fardu, bawah sunat. Sedangkan yang kotor, yang lebih busuk, yang lebih hangit bau dia, atas ke bawah, bawahlah. Sebab tu agama ni tak boleh kita nak timbang dengan akal semuanya. Dia akan jadi mu'tazilah lah. Mu'tazilah ni dia mendahulukan akal. Dia timbang, dia ukur mengikut akal. Jadi zaman sekarang banyak, bukanlah dia ikut mu'tazilah, tapi kata apa, menjejak, menjejak jejak-jejak mu'tazilah yang banyak menggunakan akal. Antara fahaman dia, Allah tidak boleh dilihat sama ada di dunia atau di akhirat. Antara fahaman mu'tazilah, orang-orang yang berdosa, dosa besar, bukan dalam syurga, bukan dalam neraka. Tongah-tongah. Syurga pun tak masuk, neraka pun tak masuk. Jadi banyak neraca-neraca tadi akal. Guna akal. Jadi kita sebagai orang Islam, kita tak pantas, tidak harus kita mendahulukan akal kita daripada syariat. Syariat menyusu anak-anak 2 tahun ke, syariat hudud ke, syariat kisos ke, syariat masuk Islam tak boleh keluar balik ikut akal. Ini tidak adil. Kenapa masuk Islam tak boleh keluar? Kalau agama lain boleh masuk Islam, masuk Islam tak boleh keluar. Jangan ikut akal, jenuh. Dari segi perundangan, hukum-hukum mawaris, kenapa lelaki dapat 2/3? Allah sebut lizakari mislu hadzil unsayain. Orang lelaki dapat 2/3, perempuan dapat 1/3. Kenapa perempuan dapat cuti? Aku pun mau cuti juga. Hari-hari solat nak cuti seminggu, boleh relax, relax kedai kopi kan. 24 jam, tak payah ke mana-mana. Sabtu Ahad je cuti lelaki. Seminggu, oh duduk kedai kopi, makan, minum, tak sembahyang, cuti kan. Perempuan ada cuti. Sebab tu Allah sebut la tatamannaw ma fadallah bi ba'dukum ala ba'd. Jangan kamu inginkan apa yang Allah lebihkan ke atas sebahagian jantina daripada yang lain. Maksudnya jantina ni ada kelebihan, jantina ni ada kelebihan, jangan kita teringin pula. Yang perempuan teringin nak dapat kuasa cerai, yang lelaki teringin nak cuti. Jadi tak boleh. Semuanya ada bahagian masing-masing. Ini namanya cobaan, ujian. Ujian, ujian kita sebenarnya sekejap. Nak banding dengan hari akhirat, wa inna yawman inda rabbika ka alf sanati mimma ta'udun. Hari akhirat, sehari macam 1000 tahun. Lama. Kita berada di alam roh sejak zaman Nabi Adam sampailah kita dilahirkan oleh ibu kita, beribu tahun. Lama. Kita di alam barzah, wa min waraihim barzakhun ila yaumil ba'sun. Allah sebut roh-roh kita akan berada di alam barzah sampai kiamat. Roh, jasad sekali ya. Lama, beratus tahun. Dunia ni sekejap. Ujian, sabar. Di antara ujian manusia yang gagal ialah ujian akal. Ujian akal. Kenapa begini? Why? Kan? Bukan tak boleh tanya, tapi tak boleh petikai. Tanya boleh, ustaz, kenapa begini? Boleh tanya. Tak ada masalah. Ada yang tak bolehnya argument. Dia argument ni macam Bani Israel, semua argue. Bila Allah perintahkan kepada Bani Israel untuk mengikut kepimpinan Talut, wa qala lahum nabiyuhum innallaha qad ba'atsa lakum Taluta malika, dan berkatalah nabi mereka, siapa nabi mereka? Nabi Samuel.
Nabi sebelum lahirnya Nabi Daud. Dia sejak Yusha bin Nun memimpin Bani Israel mengalahkan Kanaan, penduduk Palestin yang asal meninggal dunia, mereka ditindas. Ditindas. Samuel mengalahkan golongan Kanaan setelah Bani Israel enggan untuk berperang dengan Nabi Musa, sehingga mereka disesatkan selama 40 tahun. Yatihuna fil ardi sabai arba'ina sanah. Ceritanya dalam ayat 20 sehingga ayat 26 surah Al-Maidah. Dia tak nak masuk Palestin, sesat. Lepas tu habis sesat, Nabi Musa dah tak ada, meninggal. Nabi Harun pun dah tak ada. Yang ada Nabi Yusha. Nabi Yusha pimpin mereka, menang. Tapi tak lama Nabi Yusha meninggal, mereka lemah balik. Nabi berganti Nabi, berganti Nabi, sampailah Nabi Samuel. Mereka, Bani Israel kata, kami nak kemenangan, kami nak kemuliaan, kami nak kekuasaan. Tolong hantar kami ketua. Allah hantar lelaki yang miskin. Jadi Bani Israel suka ikut akal. Yahudi, Mu'tazilah guna akal. Yang sesuai dia ambil. Yang tak masuk akal, dia akan tolak. Jadi dia petikai. Anna yakunu lahul mulku. Tuan-tuan boleh bacalah ayat 246 sampailah 250, 50 apa saya tak ingat. Dua muka surat. Start daripada ayat 246. Cerita Talut dan Jalut. Jadi Nabi Samuel kata Allah lantik Talut ketua yang akan memimpin kamu. Tapi dia petikai, anna yakunu lahul mulku. Macam mana si Talut jadi ketua? Wa nahnu ahqqu bil mulki, kami lagi layak. Sebab apa dia petikai Talut? Walam yu'ta sa'atan minal mal. Talut tak ada reta. Ini miskin. Tak ada duit, macam mana jadi ketua, jadi pemimpin? Zaman sekarang pun ada kan. Dia tolak kan. Jodoh ke, kawan ke. Sebab apa tolak? Sebab tak ada duit, tak ada reta. Kau low class. Tak layak berkawan kami, tak layak jadi menantu aku. Siapa cerita Peramli tu? Apa nama dia, tak ingat. Lawyer kan. Tak layak jadi menantu. Itu perangai Bani Israel lah. Dia tolak Talut sebab Talut miskin. Tapi Nabi Samuel kata, inna Allah istafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sesungguhnya Allah pilih Talut. Sebab apa? Karena Allah telah luaskan ilmu dan badan dia. Nak jadi ketua tentera, ilmu kena luas, badan kena sado. Jangan kurus kering macam saya. Kan? Mana kena sado lah. Tentera kan? Sebab tu tentera ada pemilihan. Ini dalil sado. Dalam Quran semua dalil ada. Dalil makan ulam pun ada. Liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim. Itu dalil makan ulam. Kan? Banyak. Dalil makan buah dulu ada. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Dalil tambah ada kan. Apa dia dalil tambah? Faman lam yajid fasyamu thalasati ayyam. Siapa yang tak ada kambing nak sembelih, puasa 3 hari fil haji, ketika haji. Wa sab'atin idza raja'tum, dan 7 tambah. Ini orang yang tersekat daripada nak tunaikan haji. Ada cuaca yang buruk ke, banjir ke, peperangan ke kan. Kena sembelih kambing. Tak ada kambing, 3 hari puasa di sana dan 7 hari di tanah air. Wa tilka asyratun kamilah, cukup 10. Apa yang tak ada dalil dalam Quran? Semua ada. Tapi yalah, kita pun tak sempatlah. Semua ada. Jadi Bani Israel dia guna akal. Apa saja Nabi Musa, nabi-nabi yang diturunkan kepada mereka, mereka adalah bangsa yang paling banyak nabi, semua guna akal. Lembu betina, tanya, kenapa lembu betina? Lembu betina macam mana? Ada aja. Jadi kita jangan jadi Bani Israel. Jangan jadi Mu'tazilah. Mu'tazilah menyalahi banyak 4 mazhab, termasuklah isu sihir ni. Kata, mana masuk akal? Sihir boleh membunuh, boleh merosakkan, tak masuk akal. Kan orang yang
yang percaya pada sihir ni, dia adalah di luar kotak pemikiran. Betul tak? Dari segi sainsnya tidak, tak kena. Jadi Mu'tazilah ni dia lebih percaya pada benda-benda yang dia nampak, benda yang logik. Mana apa logik, mantik, benda yang masuk akal dia ambil, tak masuk akal dia tolak. Sebab tu kita ditekankan beriman dengan hari akhirat, dengan perkara ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib, benda yang tak masuk akal. Kenapa subuh 2 rakaat? Subuh pagi-pagi kan ngantuk, patutnya 10 rakaat lah, bagi banyak sikit kan, bergerak banyak sikit kan. Zuhur asar 4 rakaat, tengah penat tengah letih. Jadi jangan kita guna akal kita, rosak akidah pun boleh rosak. Sebab tu Allah tekankan dalam surah An-Nisa, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala, tidak, demi Tuhanmu mereka manusia tidak beriman. Ini tak salah saya ayat 64 surah An-Nisa, tengok balik ayat 64. Tak beriman sehingga menjadikan kamu hai Muhammad sebagai penghukum. Bila Nabi dah putuskan hukuman, summa la yajidu fi anfusihim haraja, tak ada dalam hati haraj, tak puas hati, argument, bantahan, apa sahaja hukum Allah dan Rasul. Wa yusallimu taslima, dan serah kepada Allah dan Rasul sepenuh penyerahan. Betul ke ayat 64 surah An-Nisa? An-Nisa tu betul nombor tu, kadang-kadang saya lupa. Jadi ini perlu kita lihatlah. Disebut di sini untuk kita menunjukkan bahawa Mu'tazilah ni banyak sesat. Mu'tazilah ni sesat, yang mana banyak menggunakan akal. Kita bukan tak boleh guna akal, Quran diutamakan, hadis diutamakan, barulah kita guna akal untuk kita mengeluarkan hukum-hukum dan sebagainya. Antara dalil-dalil jumhur di sini sebut, kenapa jumhur empat mazhab kata sihir ni ada hakikat, sihir ni ada taksir, asbab. Pertamanya ayat saharu a'yunan nas wastarhabuhum waja'u bisihrin azim. Ahli-ahli sihir menyihir mata-mata manusia dan menakutkan manusia. Dan ahli-ahli sihir di zaman Fir'aun membawa sihir yang besar. Ini penyihir-penyihir di zaman Fir'aun. Mereka telah melontarkan tali-tali yang banyak, dan tali-tali tersebut menjadi ular-ular yang sangat banyak. Waja'u bisihrin azim. Tapi akhirnya ahli sihir beriman, beriman, dan mereka kena bunuh. Maknanya mereka ni sangat kuat. Orang dulu bila dia beriman, dia pertahankan keimanan walaupun terpaksa mengorbankan nyawa dia. Akhirnya mereka beriman bila melihat Nabi Musa AS membawa satu mukjizat yang sangat besar, iaitu ular yang besar menelan ke semua ular-ular sihir mereka tadi, dan mereka kalah, dan juga mereka sujud beriman kepada Allah SWT, dan mereka dibunuh oleh Fir'aun. Jadi menunjukkan bahawa sihir itu berlaku, jelas. Yang kedua, dalil mengatakan sihir ini berlaku bukan hanya trik, bukan hanya helah macam magic, bukan magic, magic lah. Allah sebut dalam ayat yang telah kita bahaskan, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih. Dan manusia-manusia belajar daripada Harut dan Marut ilmu sihir. Allah sebut ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih, ilmu sihir yang boleh memisahkan suami isteri. Allah sebut dengan jelas, clear, ilmu sihir yang memisahkan suami dan isteri. Ini di antara ilmu sihir yang bahaya. Allah sebut sendiri dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah. Maknanya jelas bahawa sihir itu boleh merosakkan, boleh memisahkan, boleh membunuh dan sebagainya. Tetapi semuanya dengan izin Allah, dengan kuasa Allah. Kemudian yang ketiga,
Dalil menunjukkan bahawa sihir itu pasti benda yang ada, benda yang ada taksir, ada asbab, bukan hanya semata-mata trik. Allah sebut dalam ayat yang sama, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Dan sesiapa pun di kalangan ahli sihir tidak boleh memberi mudarat kecuali dengan izin Allah. Maknanya benda itu boleh berlaku cuma dengan izin Allah. Kerana bukan sahaja sihir, semua api, pisau, semuanya tidak boleh beri apa-apa mudarat kecuali dengan izin Allah. Kemudian yang keempat, ayat yang berkait dengan wujudnya dan adanya sihir. Surah Al-Falaq, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Dan daripada kejahatan an-nafasat. An-nafasat ni wanita-wanita penghembus. Nafas. Nafas ni hembus. Maksudnya perbuatan hembus tu memang dalam Quran. Cara-cara untuk sihir kan. Dia hembus. Fil uqad, apa uqad? Simpulan-simpulan. Uqad jamak kepada uqdah. Uqdah simpulan, ikatan. Uqad jamak dia. Dia simpul-simpul, dia ikat-ikat. Maksudnya Allah juga sebut antara cara-cara untuk kerja-kerja sihir, iaitu dengan ada ikatan-ikatan tertentu. Bukanlah Allah ajar sihir, ilmu sihir tak. Maksudnya Allah nak bagi kita sign, tanda-tanda macam mana orang tu buat sihir, iaitu ada simpulan-simpulan, ikatan-ikatan diikat dan dihembus, dan adalah jampi-jampi serapah ni. Dan dalam hadis sendiri disebut bagaimana Nabi sendiri disihir oleh Labid bin Aqsam, seorang Yahudi. Mana Yahudi memang jahat, yang bagi racun Nabi Yahudi juga. Siapa namanya? Zainab bintu Haris, dan suaminya nama Salam bin Mishkam. Mishkam ni nama orang Jawa. Ada kampung saya nama Pak Mishkam, tapi tak ada kena mengenai Yahudi lah. Mungkin lebih kurang sama kot dia punya apa bunyi-bunyi dia kan. Wak Mishkam, Salam bin Mishkam. Tapi mastermind dia perempuan. Kenapa banyak perempuan ya? An-nafasat, ahli sihir perempuan kan. An-nafasat, ahli sihir perempuan. Jadi yang racun Nabi pun mastermind bukan lelaki, perempuan. Maknanya siapa-siapa yang keluarganya mastermindnya perempuan, lebih kurang lah macam panggil Yahudi kan. Allah sebut ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa', lelaki kepala. Itu pun jangan ikut akal, tak adil, kami perempuan nak juga kan, woman rights, hak wanita, kami nak sama-sama naik kan. Laki ketua, kami nak ketua juga, tak nak timbalan kan. Tak boleh, jangan ikut akal, sabar. Ini dunia tempat ujian, tempat ujian, dunia ni tempat ujian, sabar kan. Ini ketetapan Allah, lelaki. Tapi Salam ni bukan dia ketua, bini dia ketua, bini dia mastermind, bini yang bagi arahan. Diracun dekat mana? Dekat peha, sebab dia tahu Nabi suka peha. Tapi dekat Malaysia ni tak ada pula apa nasi Arab peha, tak ada kan. Dekat Dubai ada kan. Itu memang kegemaran Nabi, dia letak dekat peha banyak, dekat lain sikit-sikit. Nabi masuk dalam mulut, tapi kambing tadi, peha tadi bercakap, inni masmum, sesungguhnya aku diracun. Nabi pun keluarkan balik. Tapi lah dah masuk dalam mulut kan, dia adalah dia punya saki baki yang masuk dalam badan dan mengakibatkan kematian Nabi 3 tahun selepas itu. Jadi Yahudi memang jahat. Yang sihir pun sama. Disebut dalam kitab ni, anna yahudiyan saharan nabi, seorang Yahudi telah menyihir Nabi. Maksudnya Yahudi orang yang terima sihir, orang yang ambil sihir daripada syaitan-syaitan di zaman Nabi Sulaiman. Merekalah pelopornya, merekalah pencetusnya, bukan pencetus ummah, pencetus sihirnya adalah Yahudi ya. Dan Nabi mengadu. Nabi bukannya hilang akal, tidak, itu tidak berlaku pada nabi-nabi. Cuma Nabi agak rasa tidak selesa.
beberapa hari. Fashtaka lidzalika ayyaman, Nabi tak rasa selesa beberapa hari. Kemudian Jibril pun datang. Jibril nak beritahu Nabi, inna rajulan mil yahud saharak, wahai Muhammad, rasa tak selesa yang kamu rasa sekarang ni akibat daripada sihir orang Yahudi. Menunjukkan bahawa jelas ini hadis sahih Bukhari, jelas bahawa akibat daripada sihir, sihir ada taksir. Jadi kita kena ada protection lah, ada perlindungan, zikir, surah Al-Baqarah dan sebagainya. Dan dia telah mengikat simpulan di telaga sekian-sekian. Maka setelah dikeluarkan ikatan tadi, simpulan tadi dirungkai, maka Nabi terus cergas kan. Faqama ka'annama nashita min iqal. Terus cergas bila simpulan tadi dirungkai. Ini cara nak batalkan, nak rungkaikan sihir tadi, kena cari dia punya benda tersebut, kena rungkaikan dan dibuang, barulah dia lega. Jadi itu jelas menunjukkan bahawa sihir ini berlaku dan ianya adalah asbab kepada perkara-perkara yang berlaku dengan izin Allah. Itu saja, wallahu a'lam. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.